can be. Okay, Assalamualaikum. Apa khabar semua? Hari ini saya nak tunjuk tutorial asas cara guna basic BBMA. Okay, first tambah indikator dahulu. Bollinger Band. Bollinger Band korang setting default. Korang cuma boleh ubah dia punya warna sahaja. Standard orang selalu pakai warna hitam macam saya guna ni. Okay, seterusnya tambah indikator moving average. So korang boleh ikut yang saya guna ni. Period 5, shift 0, method linear wake, apply to height, color ikut suka korang. Okay, seterusnya tambah lagi moving average. Korang ubah yang 5 ni jadi 10. Okay, yang lain tak perlu, cuma ubah warna saja. MA5 10 height. Okay, sekarang tambah MA yang low pula. Okay, apply to low, tukar warna. Seterusnya ubah yang 10 tu jadi 5, MA5 linear weight low. So selesai untuk MA5 10 height dan MA5 10 low. Seterusnya tambah AMA 50. Period korang buat 50. Shift 0, method exponential, apply to close dan ubah warna. Fungsi AMA 50 ni untuk korang lihat keadaan trend semasa. Jika AMA 50 keadaan menaik, maka trend uptrend. Dan jika AMA 50 keadaan menurun, trend downtrend. So bukan untuk entry, cuma untuk lihat trend saja. Okay, sekarang belajar ciri-ciri BBMA. Macam mana BBMA berfungsi? Okay, ciri-ciri yang pertama, korang boleh lihat di sini ada extreme sell, iaitu apabila MA5 high keluar daripada top BB. Jadi ini dipanggil extreme sell. Extreme sell adalah tanda-tanda awal akan berlaku perubahan trend. So tanda awal saja, bukan tanda kukuh untuk price akan reverse. So jika korang ada entry sell di atas tu, TP wajibnya adalah di MA5 10 low. Okey. Di area sini MA5 10 low. Di MA5 10 low juga korang boleh entry buy sebab di sebelah kirinya ada momentum buy. So apabila ada momentum, kita boleh re-entry buy di MA5 10 low dan TP wajib adalah di area extreme tersebut. Okay, jadi ciri-ciri pertama extreme, kemudian TP wajib di MA low ataupun re-entry buy di MA low, kemudian price naik membuat MHV, iaitu price tak berjaya close di atas daripada top BB. Jadi MHV ni bermaksud price kehilangan volume, iaitu tak boleh nak buat momentum yang baru. Jadi apabila tiada momentum buy yang baru, price potensi untuk drop. Okay, selepas MHV korang boleh lihat price buat CSK sell. CSK sell iaitu candlestick close melepasi MA low dan mid BB. Jadi apabila ada CSK sell, korang jangan terus entry sell, tapi tunggu price reverse ke MA high untuk entry sell. So apabila price naik ke MA high, korang boleh terus entry sell, ataupun ada jenis yang suka tunggu candlestick close dahulu baru entry, ataupun nak instant entry pun boleh apabila price masuk ke area MA high ini. Ok, stop loss biasanya maksimum saya akan letak 40 pips daripada jarak MA high ini, ataupun korang boleh letak stop loss di top BB. Okay, untuk major pair, kalau untuk pair macam JJ tu mungkin SL perlu besar lagi ya. Untuk elakkan SL hunter, price buat spike then drop.
Di area re-entry selepas CSK ni, korang boleh lihat berkali-kali price cuba untuk melepasi MA high tapi tak lepas. Kemudian price drop membuat momentum sell. Momentum sell bermaksud price close melepasi low BB di bawah. Korang boleh lihat candlestick close di bawah daripada low BB. Keadaan BB juga korang boleh lihat semakin mengembang, iaitu mempunyai momentum untuk drop. Jika shadow saja cucuk di low BB, ini bukan momentum ya. Okey, momentum bermaksud candlestick close di bawah daripada low BB. Okey. Selepas ada momentum, kita akan tunggu entry sell di MA high. Okey. Selepas momentum, entry sell di MA 5-10 high. So, sebaik saja price masuk ke dalam MA high ini, korang boleh terus entry sell. Okay, boleh lihat step balik selepas re-entry sell selepas CSK, price buat momentum. Selepas momentum, re-entry sell selepas momentum. So, selepas re-entry sell, price meneruskan penurunan sebanyak 200 pip. Jadi, jika korang letak stop loss 40 pip, dah sangat-sangat berbaloi. Sudah 1 nisbah 5. Okay, sekarang saya nak tunjuk macam mana nak entry sekiranya kita terlepas entry di atas tu. Dan macam mana kita nak entry di bawah ni? Kat mana nak entry? Price tak sampai pun di MA high. Jadi untuk entry di kawasan ni, korang boleh tukar kepada time frame lebih kecil untuk elakkan daripada terlepas entry. Okay, first tanda dulu dekat kawasan ni. Dan tukar warna. Okay, selepas momentum ini price tak naik ke MA high, jadi kita tukar kepada time frame lebih kecil, time frame H1. Okay, di H1 ada momentum sell. Kemudian price naik ke MA 5-10 high untuk re-entry sell. Jadi di sini korang sudah boleh entry. Okay, satu entry di sini. Kemudian price terus drop buat momentum lagi dan re-entry sell di MA high. Jadi sudah boleh dapat dua entry di situ. Dan di sini pun ada juga price retest MA high, entry ketiga. Dan di sini entry keempat. Dan yang last ni entry yang kelima. Jadi jika korang tak nampak re-entry di time frame besar, korang boleh ubah ke time frame lebih kecil untuk elakkan daripada terlepas. So, momentum re-entry, momentum re-entry dan re-entry, kemudian momentum, press buat re-entry lagi. Press just ulang benda sama. Selagi press tak melepasi mid BB dan top BB, masih potensi untuk drop lagi. Keadaan BB, korang boleh lihat keadaan BB semua dalam keadaan menurun. Keadaan EMA 50 juga dalam keadaan menurun. Jadi sangat strong sell. Dan momentum di time frame besar juga price buat momentum sell. So, jangan lawan arah. Kita cuma perlu ikut arah saja. Dan stop loss tu, jika korang entry jangan lupa letak maksimum 40 pip. Jika korang entry di time frame H1 ke bawah, korang boleh letak maksimum stop loss 30 pip. So, sifat BBMA ni korang perlu tunggu step by step. Bila ada setup baru korang entry. Jika tak ada setup, korang jangan entry. Jangan paksa diri untuk entry. Okay. Dan stop loss jangan lupa letak. Selalunya banyak loss sebab tak letak SL. So, ingat balik step BBMA. First extreme, kemudian TP wajib, kemudian MHV, kemudian first buat CSK sell. Selepas CSK sell, price buat re-entry sell. Dan selepas itu momentum sell. Selepas momentum, re-entry sell. Kemudian momentum lagi. Kemudian re-entry sell di time frame yang kecil. Dan momentum re-entry. Sehinggalah price buat setup-setup untuk buy. Okay, next video saya akan tunjuk ciri-ciri macam mana pula untuk buy.
So jangan lupa banyakkan latihan dan sentiasa letak SL dan TP. Terima kasih.